Saya bila pakai baju ni, Faiz, saya teringat satu detik yang mana kita pernah ada dalam set, saya pakai baju yang sama dan sesuatu berlaku yang mana klip tu dipotong dan diviralkan di media sosial. Awak ingat tak? Saya tak sure sama ada saya ingat sebab banyak yang viral. Time tu kita borak pasal individu-individu tak bertanggungjawab yang buka Telegram berbayar pada ketika itu. Kat mana orang-orang ni sekarang ni? Dah senyap. Dah senyap. Dulu kata nak ajak saya jumpa, nak ajak kita jumpa, kata Mungkin ROI dah cukup. nak kata kita tak kenal siapa dia. Kalau jumpa depan mata, pijak-pijak je dia kata. Tapi lala dia menghilang. Kena macam tu je kita, kena gula-gula kita. Dah rindu. Tu, bila tadi duduk pakai mic je, baru rasa macam, I have felt this way before lah. Deja vu. Bola Itu Live minggu ni, jom. Faiz, aku nak buka satu agensi. Agensi apa? Nama dia KS Bakat Masa Depan. Apa yang agensi ni lakukan? Agensi ni scouting. Tak apalah, kita buang lah topik tu, malas lah. Dah lama dah borak benda tu. Anda akan buka subscription? Subscription ni perkataan sensitif sekarang ni. Subscription okey. Berbayar ataupun tak? Satu benda lagi. Kalau berbayar bagi value, alright. Tapi kalau berbayar menipu, payah. Faiz, Bola Itu Live yang dalam satu minggu yang cukup rancak, pelbagai jenis benda berlaku, ada banyak naratif-naratif menarik yang dimainkan. Yeah. Seperti biasa, apa ejen peremang hang untuk minggu ni? Ejen peremang saya, selalunya ejen peremang saya akan berkisar tentang liga-liga top 5 Eropah. Ada, kalau anda masih ingat, saya ke Spanyol, selalu ke Itali, sebabkan banyak daripada perbincangan di sana kita jarang untuk meletak sebagai perbincangan utama. Tetapi pada hari ini, ejen peremang saya adalah di antara tumpuan utama kita, iaitu di Premier League. Saya nak letakkan ejen peremang saya pada minggu ini kepada Ange Postecoglou. Hujung minggu lalu, Ange Postecoglou dalam satu perlawanan yang digelar oleh jurnalis-jurnalis di United Kingdom sebagai El-Clasico, Spurs melayan kunjungan Manchester United di Tottenham Hotspur Stadium, satu gelanggang di mana mereka sudah belum memenangi, pada ketika itu mereka tidak memenangi perlawanan di home 13 minggu something like that, which is truly a relegation form. Tetapi umum mengetahui dalam 2 bulan setengah, setiap 3 hari Spurs bermain dengan longgokkan pemain-pemain 18, 19, 20, 21 tahun. Pemain-pemain yang masih lagi kurang berpengalaman kerana begitu banyak pemain yang cedera. Kalau boleh kita buat 11 kesebelasan pemain yang cedera tu boleh. Daripada Vicario ke Van de Ven ke Romero ke Udogi. Tim tu sedap. Tim tu akan beat tim yang sihat tu. Kan? Betul. Untuk Spurs. Tetapi betapa cutthroatnya situasi ataupun industri bola sepak di England, terutamanya apabila ada penglibatan media. Kerana kita sendiri pun tahu, seorang jurulatih ataupun seorang manager, 20 managers di dalam Premier League ni, 20 orang pengurus ni, mereka akan melalui press conferences ataupun sidang media yang tak terkira banyak dia, Kish. Ada pre-match, ada post-match, betul ada lagi tuntutan-tuntutan lain daripada channel TV, daripada saluran tu, saluran ini, saluran radio. Mereka ada banyak. Jadi setiap kali Ange Postecoglou ini berjumpa dengan media, akan ada soalan-soalan yang agak bukan nak katakan sensitif, yang killing lah, yang boleh membunuh dia kalau dia salah jawab ataupun kalau dia menyatakan sedikit emosi ataupun apa, benda tu akan backfire dekat dia. Mereka akan gunakan perkara itu dan terus mempermainkan beberapa naratif bahawa adakah dia orang yang tepat, adakah dia mempunyai Premier League credential, adakah dia... Tapi sejujurnya, Kish, aku percaya dan aku ada simpati terhadap Ange Postecoglou kerana bilangan ataupun kuantiti pemain yang terpaksa diketepikan dan pemain lain yang terpaksa dia bawa masuk untuk menggalas tugas dia.
Dominic Solanke dibawa ke Tottenham Hotspur Stadium dengan 55 juta pound or something like that. Besar. James Maddison dibawa untuk mengisi ruang yang ditinggalkan oleh Harry Kane musim lalu. Tidak dapat bermain banyak pada musim ini. Brennan Johnson yang cemerlang, ada streak of very good performances sebelum dia cedera juga. Di tengah ini memang sangat-sangat chaotic. Mula-mula ada main tangkur, cedera. Lepas cedera balik dia kena penggantungan disebabkan kes dia dengan Son Heung-min. Yeah. Lepas tu ada Yves Bissouma berdepan dengan masalah prestasi. Lepas tu Papesa cedera juga sebelum menentang Manchester United ini. Jadi banyak. Untuk pertama kalinya dalam masa 3 bulan, Ange ada sedikit sinar harapan dengan kembalinya beberapa pemain. Walaupun tak semua daripada pemain tersebut dia boleh bariskan dalam kesebelasan utama ketika menentang Manchester United tempoh hari, tetapi ada beberapa lah. At least ada Vicario yang boleh memberikan ruang kepada Thomas Kinski yang semenjak dia balik hari itu dia tak pernah semenjak dia menyertai kelab itu dia tak pernah berehat lagi. Ada juga pemain-pemain seperti Jet Spence yang dia dah tengok Udogie kembali ke dalam pasukan, dia nak retain tempat dia dan memberikan man of the match performance ketika menentang. What I'm trying to say is, Kish, the effect ataupun kesan daripada ketiadaan 10-11 pemain utama ni is very real untuk manager-manager. Jadi aku mempunyai simpati terhadap mereka. Ange berulang kali mengatakan perkara ini. Tak ada dia pernah katakan bahawa tak ada pengurus pun yang mahu berada di tempat dia. Dan tak ada siapa pun akan survive berada di tempat dia kerana terpaksa memainkan pemain berusia 18-19 dengan cetek pengalaman setiap 3 hari. It is not sustainable. Yeah. Tapi bila hang cakap macam tu, Kish, akan ada satu lagi risiko. Risiko dia adalah ketika pemain-pemain utama ini kembali dan hang masih lagi tak menang, hang kena menang. Hang kena menang. Yeah. Orang akan mempertikaikan, hari itu cakap tak ada player ni, dah ada balik player, kenapa tak menang juga? And that's what he did. Menang dengan Manchester United. Walaupun it is not a pretty showing, Kish. Itu bukan game terbaik Premier League ke, an end-to-end tactical masterclass ke apa ke, tak. But he won. He got the job done. Gol daripada James Maddison di separuh masa pertama dan berjaya kekal walaupun United dominan di separuh masa kedua. Jadi ejen permangku adalah Ange Postecoglou. Aku secara peribadi sangat menyukai beliau. Aku juga sangat menyukai kenyataan bahawa ada seorang manager daripada AFC yang thriving dekat Premier League. Not necessarily thriving right now, tapi yang berada di sana. Yeah. I take pride from that. Dan aku harap dia berjaya lepas ini. Jadi Ange Postecoglou. Tapi bab jurulatih-jurulatih yang menyalahkan krisis kecederaan ni, Roy Keane tak setuju. Roy Keane dekat overlap kata alasan. Tak, tapi kalau kita tengok Ten Hag musim lalu, kita tengok Jurgen Klopp musim lalu, kita tengok Guardiola musim ini, semuanya memainkan peranan. Semuanya dia cukup evidence untuk kita menyatakan bahawa ini memang satu. Memang kita boleh cakap kan, setiap klub ada 25 orang dalam skuad. Kenapa tak pakai aja semua? Tapi sebab itulah harga gaji mereka berbeza-beza kerana kualiti mereka berbeza-beza. Dia jadi lebih memuaskan kerana walaupun aku sangat meminati Roy Keane, I have all the respect in the world for him, tapi aku kurang setuju dengan apa yang dia cakap tentang James Maddison dekat rancangan The Overlap. Dia kata sebab Ian Wright made the point yang James Maddison if he comes back could be a huge boost. Betul, Roy Keane macam dia brush off benda tu, dia gelak-gelakkan benda tu. Dia kata, James Maddison, if I were in the dressing room and James Maddison is coming back, kau rasa aku akan rasa macam... aku tengok. Kau nampak klip tu? Aku tengok klip tu. But part of me, disebabkan aku dah terlalu banyak tengok Roy Keane, aku boleh... Dia macam ni. Aku rasa what he meant was, but he is Roy Keane dan dia akan menyatakan perkara ini dengan cara Roy Keane, dengan nada Roy Keane, Roy Keane's intonation. But I think what he's trying to say is, Maddison alone cannot change anything. Kalau hang tengok full clip tu, Aku tengok full. Dia sebenarnya serang Maddison individually. Dia kata, Maddison, when is he going to step up? Dia cakap pasal Tamworth kan, Tamworth performance. Dia kata Tamworth performance dan dia kata yang all throughout this months and years, if I were his teammate and if Maddison is coming back, would I feel like, our problems are going to be much better now that Maddison is back? No, I won't feel that way.
Maddison needs to step up. So, lepas tu bila Ian Wright look at the camera and say, James, this is on you. Only you can answer this critic. Time tu, Roy Keane dia backpedal sikit lah. Dia cakap, no, he's a good player, but he's not like a game changer macam tu lah. Kira dia nak cakap yang Maddison ni is a great player, tapi dia bukan difference maker. So, benda tu bukan, bagi aku, that statement is not a controversial statement. To say whether Maddison is not a game changer is not a controversial statement. Tapi it's the way you said it. It's the way you framed it and said it yang aku rasa sangat condescending, dan aku rasa it became very poetic yang at the end of the day, the difference maker dalam game tu was a James Maddison goal yang membezakan kedua-dua pasukan lah. Tapi aku setuju dengan Hang. I mean, it's not a injury crisis ni bukanlah benda yang mudah untuk mana-mana ketua jurulatih. Ejen permah aku pula adalah dari bumi Indonesia. Di mana minggu lepas ada pertembungan di antara Persija dan juga Persib. Perlawanan yang penuh dengan drama, ada banyak perkara yang berlaku di kalangan penyokong yang kurang enak. Banyak video yang tular di media sosial menunjukkan ada penyokong-penyokong Persib yang kena target, ada sedikit pergaduhan di kalangan penyokong di stadion Patriot di Bekasi. Ada pergaduhan dekat train station. Train station, yang tu pun aku nampak juga. Benda-benda ni kurang enak lah. Tapi and the game was also rancak kerana Persija memiliki kelebihan 2-0 pada babak pertama, tetapi kebangkitan Persib in true Boyan Hodak fashion lah. You can never kill them. No matter how big the lead is, they will find a way to claw themselves back. Dan babak kedua ada sedikit kebangkitan daripada Persib. Perlawanan berakhir 2-2. Dan tapi ejen permah aku adalah apa yang berlaku pre-match. Pre-match dalam sesi latihan terakhir buat Persib di hadapan penyokong. Puluhan ribuan penyokong memanjiri stadium untuk memberikan sokongan kepada pemain-pemain Persib, dan video daripada that training session was everywhere on social media. Termasuklah aku nampak Kevin Ray Mendoza, individu yang kita dah pernah cover dengan begitu mendalam ketika dia beraksi bersama KL. Dia post video of that atmosphere dan dia pandang kamera. He was in a state of disbelief. Dia dah pernah alami benda ni, tapi this is the second time or maybe third time dia alami, but dia masih lagi dalam fasa kejutan dan disbelief, tak boleh nak percaya. Dan dia pandang kamera, dia cakap, you will never get this anywhere in the world. In terms of that amount of support untuk sebuah training session. Bila aku tengok klip tu, sejujurnya Faiz, aku berulang kali repeat klip yang Kevin Ray Mendoza post tu. Berulang kali tengok dan dalam otak aku fikir macam, one day we have to go and experience it. There has to be a Bola Itu Life special di Bandung. There has to be kita dah buat Jakarta, kita belum buat Persija, tapi kita dah buat Jakarta. Tapi kita kena pergi explore budaya bola sepak kat Bandung ni. It is incredible. Kalau kita pergi kan, apa antara stop kita? Jalan Beraga, Bandung. Aku rasa aku nak pergi ni. Bagi aku lah, Jalak Harupat. Jalak Harupat tu confirm lah. Sebab kita kena pergi tengok game ni. Persib Store. Aku rasa kita kena pergi base camp The Chang Shooters. Nak kena naik kereta api panoramic view tu ke? Dari Jakarta panoramic train view. Tak pun kita pergi. Kalau Jakarta ada Blok M, kalau Persib ada apa? Kalau Bandung ada apa? Itu kita tahu tu. Itu kita kena dia punya version. Kita kena explore. Sahabat-sahabat Bola Itu Live, tolong recommend kalau di Bandung Blok M-nya apa? Blok M untuk Bandung. Kalau Jaksel dia apa? Ya, Jaksel dia apa? Sebab kita pun anak muda kan. Anak muda Jaksel juga. Tapi that scene of that support, outstanding Faiz. Meremangkan bulu roma aku. And entah apa yang lawak. Dalam TikTok, aku pernah post klip Bola Itu Live lama dulu yang kita pernah borak pasal apa yang Michael Essien pernah cakap. Yang dia cakap yang dia pernah main dalam Madrid Derby, Milan Derby, dia dah pernah main London Derby. Tapi derby paling gila yang dia pernah experience adalah Persib Persija. Klip tu 3 tahun ke 2 tahun lepas aku post. Tiba-tiba sekarang meletup balik ni. Hari-hari ada puluhan komen yang masuk kat situ.
Macam mana kedudukannya sekarang Liga 1? Kalau tak salah aku, Persib is still on top. Ada sizable... 10 mata di belakang nombor 2. Sekejap, biar aku check table sekarang. Siapa nombor 1? So Persib nombor 1. Persib nombor 1. Persib nombor 1, plate 23, 50 points. Persib kalah sekali je season ni. Plate 23, 50 points. Plate Banyak 23, won 14, draw 8, lost 1, 50 points. Persebaya di tangga kedua, 9 points behind Persib. 41 mata. Dewa United di tangga ketiga, 40 mata. Persija juga di tangga keempat dengan 40 mata. Bali is fifth with 38. So, sekarang ni ada sizable gap di antara 1 and 2. 9 points, similar amount of games played. Persib at this point running away lah dengan title. Sebab JDT pun running away juga dengan title dekat Malaysia. Tapi bukan 9 poin lah. Bukan 9 poin, lebih besar lah. Lebih besar. What a team, what a club. What a game it was. Tahniah bobotoh. Sebenarnya seri lah dua sama. Tapi tahniah kerana elak kekalahan. Dan comeback. Buat masa sekarang kita nak berehat sebentar. Selepas ini kita akan borak pasal game-game UCL. Selamat kembali ke Bola Itu Life. Sekarang kita nak borak pasal UCL Elite ke? Oh, dia tak ada kata elite UCL tu? Dia UCL sahaja. UCL sahaja. Jangan tambah. Saya tambah lagi, awak yang tak selesa kalau saya tambah banyak-banyak lagi. Kita nak borak pasal UEFA Champions League. Boleh saya propose framework. Okey, boleh. Framework kepada perbincangan kita. Okey, kan 2 hari main ni. Semalam dengan awal pagi tadi lah ketika kita record episod ni. Jadi kita ambil satu perlawanan tumpuan daripada satu hari tersebut. Kita bacakan result. Lepas tu sampai ke perlawanan tumpuan dia. Di hari pertama, Kish, ada malam yang malang untuk klub-klub Itali. Kalau tengok di sini, AC Milan tewas kepada Feyenoord walaupun menjaringkan gol di minit pertama, tetapi tewas hujung-hujung di Feyenoord. Di Milan kepada Feyenoord. Atalanta, yang ni kita akan bincangkan. Pasal highlight kita bagi kat sini lah. Tewas 1-3 kepada Club Brugge, aggregate dia 2-5. Bayangkan ke Club Brugge boleh menang defisit 3 gol lawan dengan Atalanta? Aku tak. Simon Mignolet perform. Man of the match. Bayern Munich narrowly escape. Tentangan daripada Celtic di Allianz Arena, 1-1 hujung-hujung dia, tapi disebabkan dia menang 2-1 di Celtic hari itu, jadi dia menang 3-2. Dan last sekali Benfica dengan Monaco. Yang ni aku rasa blockbuster lah. Sebab daripada di Monaco hari itu Benfica menang 1-0, tetapi Benfica di Lisbon seri 3-3. Aku nak bincang tentang game Atalanta dan juga Club Brugge. Di mana di separuh masa pertama, Kish, Club Brugge menjaringkan 3 gol. Okey. Dan aku rasa bukan aku saja tetapi ramai yang tak menjangkakan bahawa ini akan jadi performance Club Brugge. Di mana secara jujurnya pemain dengan profil yang paling dekat dengan aku pun adalah Ferran Jutgla, bekas penyerang FC Barcelona yang sempat bermain dan menjaringkan gol untuk skuad senior Barcelona ketika Xavi Hernandez adalah ketua jurulatih mereka mungkin 2 musim yang lalu. Selain daripada itu Simon Mignolet, kita ada kenal Simon Mignolet, tetapi the brand of football yang dimainkan oleh Club Brugge ini, aku terkejut apa tahu. Aku ingat lagi di minggu yang first leg hari itu, Club Brugge main awal pukul 1.45. Jadi aku sempat tengok kejap. Aku sempat tengok kejap. The atmosphere, Kish, dia macam seolah-olah Club Brugge ni ada Champions League heritage. What I mean is memang Club Brugge sebelum ni pun main Champions League, but the feeling that you get from the stadium, from the crowd, macam club ni constantly main quarter final, constantly main semi final. Faham tak? The amount of belief that they give their players, walaupun di atas kertas player dia bukanlah player-player yang mendekati tahap player-player Atalanta. Mind you, Atalanta ada beberapa nama besar. Mereka ada Charles de Catalara, pemain AC Milan. Mereka juga ada Sid Kolasinac, walaupun injured, bekas pemain Arsenal. Mereka juga ada pemain Afrika terbaik 2024, iaitu Ademola Lookman.
macam mana perkara ini boleh terjadi, Kish? Aku set the context a little bit Yep. untuk sesiapa yang mungkin tidak menonton perlawanan tersebut. Konteks dia adalah ini bukan perlawanan yang mana Club Brugge tiba di Bergamo dan secara tiba-tiba mendominasi perlawanan. Tidak. Ini adalah perlawanan di mana Atalanta were the better team in terms of control, in terms of chances, in terms of volume and quality of chances. Tetapi Club Brugge adalah pasukan yang malam tersebut pasukan yang sangat precise. Sangat-sangat precise. My point is, malam tersebut Club Brugge memegang bola sebanyak 35%. XG, diorang skor 3 biji ni XG 1.15. 3 jaringan daripada 1.15 XG. Jumlah percubaan pun lebih kurang 7 je. That alone paints a devastating picture of betapa efisiennya Club Brugge dalam serangan-serangan mereka. Seolah-olah mereka tiba dengan satu perancangan, iaitu kita akan bertahan, kita akan soak up the pressure, dan bila ada ruang, kita akan blitzkrieg. Kita akan serang dengan pantas dan cuba dapatkan jaringan. Dan by the time the second and the third goal went in, Faiz, sejujurnya bagi aku, no matter apa yang Gasperini nak buat second half, sebab kita tahu Gasperini ini juga adalah seorang idealist. Dia bukan pragmatis, dia idealist, which means kalau dia tengah kalah 3-0 ke, dia tengah kalah 4-0 ke, dia takkan deviate daripada prinsip bola sepak dia. So dengan corak permainan mereka yang dia nak tukar in the second half pun, aku tak dapat nampak a way back for them selepas jaringan yang ketiga masuk. Dan sejujurnya satu pertukaran dia buat at half time, ada mula Lukman masuk dan Lukman had an instant impact, dapat jaringan. Kemudiannya ada satu benda yang berlaku yang kita akan borak sebentar lagi. Tetapi Atalanta kept attacking, kept dominating, kept creating chances. Ada satu perkataan yang aku jumpa dalam football sphere dalam 2-3 tahun kebelakangan ini. Perkataan dia adalah clutch. Jadi apa yang Club Brugge buat dan apa yang Hang mention dengan statistik dan data yang Hang sebutkan tadi itu, menyatakan bahawa the clutchness itu ada pada The Brugge. And kita boleh argue juga, Kish, bahawa dalam pertandingan Champions League ini, mungkin, aku tak tahu, tapi mungkin, especially in the knockout rounds, sehingga ke final, okay, efficiency in finding this clutch moment dan execute clutch moments ni adalah lebih penting daripada the overarching dominance, the ball philosophy. control. Yeah. You know what I mean? Yeah. Sebab semalam aku dah baca satu artikel yang bukan yang ditulis oleh salah seorang jurnalis yang kita minat berkenaan dengan Rafael Varane. Yes. He's a tell-all journalist. Yeah. Nah, Varane kata apa? Ini adalah pemain yang menang 4 Champions League, menang World Cup dan menang hampir segala-gala trofi yang dia sertai, kan? Varane kata yang kadang-kadang sebagai pemain Manchester United, dia masuk ke padang tidak mengetahui cara permainan, kan? Tetapi itu yang memberikan dia tak kata itu sebagai satu disadvantage. Kadang-kadang perkara itu bagi advantage kerana you do things more off the cuff. Dan itu sangat-sangat sesuai dengan cup competition. You cannot win the league with this kind of setup. Tapi untuk cup and maybe that explains di 2 tahun dia menang 2 tahun cup terakhir dia di Manchester United, dia menang cup competitions. Ya. Sebenarnya Faiz, kalau tengok just menyebut tentang Club Brugge dan apa yang sebut tadi clutch mentality tu. Club Brugge, perlawanan yang aku takkan lupa, perlawanan mereka menentang Manchester City di peringkat league stage. Mereka tewas 3-1. Perlawanan terakhir. Mereka tewas 3-1. Tetapi dalam perlawanan tersebut, kalau hang sedar, itu adalah perlawanan di mana mereka memegang bola lebih kurang 20% almost like the amount of possession yang Central Coast Mariners ada lawan JDT hari itu. Lebih kurang in terms of possession. Tapi malam tersebut, jumlah percubaan dan nilai XG yang mereka cipta hampir sama dengan Man City. Almost similar.
which tells you this is a pattern. Ini bukan a one-off performance lawan Atalanta. Depa ada pattern yang mana dalam perlawanan yang mana diorang kena kawal possession, because let's be real, di dalam Jupiter Pro League di Belgium tu, most of the games Club Brugge holds on to the ball. Tetapi apa yang membezakan, kalau perasan dalam Champions League over the years, right, akan ada liga-liga kecil ni di mana kelab-kelab terbesar diorang yang dah selesa dengan menjadi kelab paling successful dalam Negara atau kelab masing-masing. paling dominan dalam negara masing-masing in terms of ball possession. Tiba-tiba bila masuk ke Eropah, they find it difficult to abandon that dominance and go into a pragmatic mode. Sebab mereka lawan dengan kelab-kelab yang lebih besar. Contoh lawan dengan Barcelona, tak boleh expect dominance yang ada dalam Jupiter Pro League. Hang kena main with a different style of play. Kena turunkan ego. Kena turunkan ego. Which not a lot of these clubs boleh buat successfully. Tapi sekarang, it feels like Club Brugge can do that very efficiently. Dan efficiency di bahagian hadapan itu adalah salah satu quality yang sangat underrated. Dikala kelab-kelab terbesar dunia sekarang ni pun kadang-kadang struggle nak score goals. Struggle nak cari goal scoring options, strikers. So bila kita hidup dalam fasa tersebut, the fact that a team like Club Brugge boleh jadi efficient in front of goal is a major asset. Aku rasa Faiz, tak ada siapa akan pandang rendah kat mereka in round of 16 onwards. No one is going to take them lightly because they can cause some damage. Milan out selepas satu jaring hand. Sebelum tu, pandangan hang tentang situasi yang berlaku kepada Ademola Lookman. Konteks, Ademola Lookman dah score sebiji, reduce the deficit, 3-0 jadi 3-1. Kemudiannya ada Dapat sepakan penalti. Selalunya, dia bukanlah main penalty taker. Dan mengikut pandangan Gasperini, on the pitch ada Di Catalare, ada Retegui, patut diorang ambil penalti. Ahead of him, Tapi Ademola Lookman ambil penalti, miss. Dan situasi itu merumitkan keadaan buat Atalanta. Post-match, Gasperini maki teruk. Sebenarnya dia bukan agresif. Dengan begitu calm dalam press conference tu, dengan begitu bersahaja, dia cakap, Lookman adalah mungkin antara penalty taker terburuk yang pernah saya nampak dari segi kualiti. He has got horrible technique. Dia tak boleh nak ambil penalti. Saya tak tahu kenapa dia pilih nak ambil. Mungkin dia ada euforia selepas menjaringkan gol pertama. Tapi dalam padang ada dua lagi pemain, patut diorang yang ambil. Dan dia basically kritik teruk pemain dia sendiri yang menyumbang begitu banyak kepada pasukan. Pandangan hang terhadap situasi tersebut? Aku tahu yang banyak fans ataupun banyak pengikut bola sepak akan memberikan kritikan berat kepada Gasperini kerana pilihan kenyataan yang dia buat di dalam post-match press conference tu. Tetapi sebagai Ademola Lookman juga, sebagai seorang pemain yang berpengalaman, berapa ada 27 sekarang, 28? 27-28, dengan status sebagai pemain Afrika terbaik 2024, dengan status sebagai pemain kebangsaan untuk negara dia, dengan status sebagai seorang senior figure di dalam kelab tersebut. Dan dia pengalaman dia bukan sekadar di Atalanta. Pengalaman dia banyak. Dia dah main Everton, dia dah main Fulham, dia dah main banyak kelab. Dan dia merasai banyak level juga. Bukan Premier League saja, tetapi Championship dia pernah main. Dia banyak level. Sepatutnya untuk pemain berusia 27, 28, if he reads the room a little bit, kalau dia tak, kalau betul lah kata Gasperini yang bahawa mungkin dia ada euforia dan itu membuatkan dia mengambil keputusan bypass dua penalty taker yang sepatutnya mengambil penalti tersebut untuk menjaringkan gol, aku rasa amat disayangkan. Kenapa, Kish? Nombor satu, if he reads the room a little, kalau dia assess situasi dia dekat situ a little bit, Kish, dia miss 7 perlawanan berturut-turut sebelum perlawanan ni. 7 perlawanan berturut-turut. Dan Retegui adalah penjaring terbanyak. 2 perlawanan Serie A yang lalu, Retegui menjaringkan 4 gol. Siapa yang lebih ada momentum? Memang Retegui paling ada momentum. Charles Di Catalare lead Atalanta daripada segi assist. Okay. Clearly dua pemain ini lagi bersedia untuk menangani situasi tersebut daripada dia. Jadi bukan aku nak katakan disebabkan dia tak skor, semua orang nak salahkan dia. Tak juga. Tapi situasi itu sangat avoidable. Kalau dia step away dan orang lain ambil. And I'm sure dalam mana-mana knockout stage,
Kalau kita main MSSM pun, kalau knockout stage MSSM, dah ada setting kalau penalti siapa ambil. Apatah lagi Champions League, Kish. Tapi untuk you go against the manager tu ni, hang kena bersedia untuk terima repercussion-nya. But that doesn't mean apa yang Gasperini cakap to the media. Aku tak tahu apa praktis di Itali. Aku tahu sikit apa praktis di Itali, dan perkara-perkara macam ni dalam sidang media adalah biasa di Itali. Mungkin unheard of dekat Premier League. Tapi karakter Gasperini tu pun... But I'm totally with the manager on this. Aku 100% setuju dengan hang. As in, aku setuju bahawa apa yang Lukman lakukan tu tak patut. A little bit selfish untuk aku. Not a little bit, very selfish. Dalam situasi hang mengejar game, you don't think about yourself. You pass the ball to someone else. Kalau contoh, kalau contoh game tu hang tengah menang, and then hang nak kejar jaringan ke apa, sure, you take it. But if you are chasing the game, give the penalty to the penalty taker. Simple as that. Right? Cuma Gasperini ni dia ada reputasi yang dia karakter yang sangat volatile. Dia boleh cakap terrible things, dia boleh ruin relationships, dia boleh ada breakdown in communications. Historically, dia banyak lakukan benda-benda tersebut dengan pemain-pemain ikonik dalam klub. Papu Gomez pernah kena. Ex-player yang pernah main bawah dia, bila tinggalkan Atalanta akan keluar dan cakap yang dia ibarat diktator dalam klub tersebut. Dia dua, sama ada ex-player tu sangat menyanjung dia ataupun ex-player ada masalah dengan dia. Ada masalah dengan dia. So, peminat-peminat Atalanta pun mengenali benda ni. Cuma, the people of Bergamo setakat ni, sebab dia yang bawa kejayaan yang mereka tak pernah rasai selepas sekian lama, so of course they're going to side with him. Cuma kerisauan aku adalah Atalanta musim ini ada momentum yang baik dalam Liga, and Lukman is a fundamental part of that. Aku harap benda ni tak mengganggu dressing room chemistry untuk mereka propel themselves further. That's what I said about Lukman's decision kan. Beyond the game, Kish, sekarang baru nak masuk March, mereka bersama-sama dengan Napoli dan Inter Milan ada peluang cerah untuk menjuarai Serie A. And then akan ada breakdown sikit. So that's what I mean, right? Lukman dah buat kesilapan tersebut. Kalau aku letak diri aku in the form of Gasperini, but this is me, I'm not Gasperini lah. Aku akan maki dia kau-kau behind closed doors. Tapi in public, aku protect the dressing room punya integrity, aku protect the dressing room punya sanctity, dan aku tak abuse pemain tu. Tapi within the dressing room, I make him know that what he did was an absolute terrible mistake. You can imagine that's what someone like Carlo Ancelotti, for example, akan buat. Tetapi, of course, Gasperini is not Carlo. Gasperini is Gasperini. Dia adalah karakter yang eccentric, and eccentricity itulah antara sebab kenapa kita kadang-kadang tertarik dengan dia as a manager pun. So, it's a tricky one. Sebagai peminat neutral dan sebagai an admirer of Atalanta, aku just harap yang mereka dua boleh reconcile and keep the focus going on in the league, sebab there is a room for something really special untuk mereka lakukan dekat pentas Serie A musim ni. Atau mungkin itu cara dia untuk let Lukman know. Mungkin aku tak tahu mungkin sebab Lukman tengah koyak sekarang ni, keluar statement sendiri. So that's what I mean. I hope that it doesn't disrupt. Different player have different reactions kan, and that's why managers macam Carlo, for example, semua orang suka kat dia, tak kisahlah karakter kan. Kita berehat sebentar, balik daripada rehat ni kita akan sentuh hari kedua. Tapi kita sentuh Milan juga sikit, and then kita hari kedua. Baik. Jom. Selamat kembali ke Bola Itu Life. Hari kedua apa yang berlaku, Faiz? Hari kedua. Aku nak sebutkan sikit beberapa. Di sini sambil hang baca result tu, aku nak bagi peringatan salah seorang kru produksi kami yang bernama Han Rui. Sekarang ni dah jadi hobi aku dan Faiz. Setiap kali kami masuk ke office, nak kena check dengan dia, awak okey ke, awak emosi stabil ke, sebab dia peminat Manchester City. Dan beberapa perlawanan berlangsung di hari kedua. Dortmund seri 0-0 dengan Sporting. Dortmund kalah dengan teruk juga 2-0 minggu lepas, hujung minggu Bundesliga. Tapi seri 0-0 dengan Sporting bermakna mereka layak dengan agregat 3-0. PSG menang 7-0 ke atas Brest. 7-0. 10-0 agregat Agregat 10-0. Teruk Brest kena. PSV Eindhoven
menang 3-1 kat atas Juventus di Eindhoven. Jangan gelak dululah. Jangan gelak dulu. Sabar. Saya tengah cuba sedaya upaya untuk Ya. mengelakkan situasi di mana saya dibanding dengan Michael Richards. Saya tak nak. Tak apa. Saya tak nak dibanding dengan Michael Richards. Tapi kemenangan 10-0 kat atas belas tentu itu adalah kemenangan terbesar di Champions League musim ni, Kish. PSV Eindhoven after extra time menang 3-1 ke atas Juventus. Ke atas Juventus lepas seri 1 sama di masa 90 minit lah. Tetapi tumpuan kita sebentar lagi tentunya terhadap pasukan Real Madrid yang menang 3-1. Tapi kalau kita komen-komen banyak-banyak pasal Real Madrid pun nanti ada Madridistas. Saya nampak Madridistas di saluran YouTube Esok Arena yang mengatakan yang kita lahir di Madrid downtown ni. Yang mengatakan kita ni bias terhadap Man City. Macam mana bias? Minggu lepas saya siap cakap yang Real Madrid layak menang game tu. Awak kata 50-50, saya kata Madrid layak menang. Mana kita kata City layak menang? Saya kata 50-50, tapi saya kata daripada second half ke minit ke-60 tu Real mendominasi. Tapi kalau 50-50 pun itu bukan bias. 50-50 mah. 50-50 lah. Maknanya Real Madrid better lah. Because they won the game away. Tapi Madridistas comprehension agak... Jangan marah. Kami sejujurnya, sebab ramai yang kata, awak korang tengok Premier League je. Tak. Kami tengok banyak liga yang lain juga. Dah, lepas kita ni, kita tengok bola sambil tengok phone. Tengok bola sambil tengok phone. Payah. Tapi tak apa. Itu pendapat masing-masing lah. The Kylian Mbappé Show. Okay. The Kylian Mbappé Show. Ini bagi aku, this is a success for Carlo Ancelotti. A huge success for Carlo Ancelotti. What, this match? Kylian Mbappé punya performance. Sebab awal musim, I had my doubts that dalam bertahun-tahun Carlo Ancelotti menjadi jurulatih, aku rasa this could potentially be one of his most complex jobs. Complex. Bukan Everton. Bukan Everton. Ini kompleks kerana Hang dah ada trio serangan yang sangat elit. Okay. Dan Hang nak membawa masuk seorang lagi karakter yang tak biasa main di tengah, yang occupy position di bahagian kiri yang sudah pun diisi oleh mungkin pemain terbaik dunia musim lepas in the form of Vinicius. How do you make that work? Bagi aku, that felt like the toughest challenge in the world. And to his credit, Kylian Mbappé, awal musim ramai yang tanya, scoring pattern dia tak banyak, he hasn't scored. 25 gol dah Faiz in all competitions. Aku heran dengan orang yang doubt Kylian Mbappé datang ke Real Madrid ni sebab di dalam musim terakhir dia dengan PSG yang agak disruptif dari segi hubungan dia dengan manager Luis Enrique, disruptif daripada segi hubungan dia dengan penyokong, mengetahui bahawa dia nak keluar selepas kelab setuju untuk bagi dia apa yang dia nak sebelum ini 2 tahun lalu. Dalam musim yang disruptif, dalam musim yang penuh masalah pun dia menjaringkan 44 gol bersama PSG. Jadi aku agak terkejut bila orang mengatakan bahawa La Liga is a different beast, dia tak boleh tawan La Liga sebab agak sukar dengan kebolehan dia tu, agak sukar untuk mengatakan bahawa dia akan gagal. Tetapi aku bersetuju bahawa semalam adalah prestasi Kylian Mbappé terbaik di Santiago Bernabeu sebagai pemain Real Madrid setakat ini. Sebab aku dah cakap minggu lepas yang dalam big matches musim ini Real Madrid tidak begitu baik. Berapa kali kalah dengan Barcelona, dengan Atletico Madrid hanya seri iaitu. Dan juga dengan beberapa kelab bawahan pun mereka struggle. Makanya di La Liga sekarang ini mereka sekali lagi terpaksa mendaki sebab dah ketinggalan di tangga kedua di belakang FC Barcelona. Tetapi semalam adalah satu big match yang disudahkan dengan awal daripada aku. Di minit keempat tu bila kalau hang tengok Real Madrid daripada awal musim masih ada lagi kecenderungan, walaupun Vini Junior main juga dan sebelah kiri itu adalah kawasan Vini Junior, masih ada lagi kecenderungan untuk Mbappé station himself there. Dia akan drift. Station himself there
Dan dengan understanding, dengan penurunan ego daripada bintang-bintang Real Madrid ni, mereka akan cuba untuk bagi ruang. Vini akan cuba untuk ke tengah. You know, dia fluid, dia takkan sama. Tetapi you can almost see, I'm sure kalau ada heat map, akan lebih berat ke sebelah kiri itu. Sebab itu kebiasaan dia. Tetapi semalam adalah kali pertama aku tengok, dia fully embrace the central role. Fully embrace. Fully embraced it, yeah. Fully embrace dan bersedia untuk cakap, hey, you know what, I'm a number 9, playing at the biggest club in the world, the most prestigious stadium in the world. Why don't I act like one? You know, the kind of confidence yang kita tengok daripada Ronaldo Nazario, the kind of confidence yang kita tengok daripada Cristiano Ronaldo, that's the kind of confidence, the killer confidence yang ada pada Kylian Mbappé semalam. Dan daripada awal tengok memang dia in the mood. Itu adalah betul cakap dari Kylian Mbappé show. I ingat tak there was a period in time bila tengok Cristiano Ronaldo lepas dia masuk Real Madrid dulu, there was a period where he was always on the left. Sebab he was traditionally a left winger kan. Tetapi di Real Madrid, nampak satu evolusi yang mana bila Ronaldo tiba, before that, di United pun ada certain occasions yang mana dia akan main centrally. Tapi dia main centrally pun, he was a central forward yang always drifted outward. Tapi there was a period at Real Madrid yang mana Ronaldo actively made the decision yang, okay, sekarang ni aku nak menjadi penjaring paling prolific yang sukan ni pernah saksikan. Dan kalau aku nak jadi penjaring paling prolific yang sukan ni saksikan, aku perlu lebih rapat dengan gol. Because your probability of scoring goals, mathematically, if you are closer to lebih the tinggi, goal, ya. your probability is higher. Simple as that kan. So, nampak satu evolusi. Suddenly yang mana nampak he just became a number 9. That evolution happened overnight. And kadang-kadang tak sedar macam... So seamless. Seamless. Kadang-kadang aku duk fikir balik, bila what was the game yang aku tiba-tiba sedar dan nampak yang... dia dah full-fledged number 9. He has full-fledged number 9. Cuma waktu tu, aku tak actively seeking out that information. So aku tak sedar. Dan sekarang aku nak balik, nak recap, nak cari that one specific game yang mana that transition tu berlaku, sukar. Tapi in the form of Kylian Mbappé, aku dah cakap kat diri aku, just observe him this season. Try to see if there is a game where he makes that switch. This was the game. Yeah. Kita akan This ingat lah. is that Kita akan game. ingat. 10 tahun daripada sekarang, kalau Kylian Mbappé kekal di Real Madrid dan goes on to become Record goal scorer record goal scorer, breaking Ronaldo's record ke apa, this game I will remember. Ya. Kerana perlawanan ini adalah perlawanan yang mana aku setuju dengan Hang, aku rasa dia fully embraced For the first time. that number 9 role. Ada some games in La Liga this season, nanti ada yang cakap, Tak pernah tengok La tak Liga pernah tengok ke? La Liga ke dia main number 9. Memang ada. Memang ada, kita pernah tengok, but it's not as wholesome, as devastating as we saw dalam perlawanan kali ini. Dan it was a Kylian Mbappé show indeed. Aku juga sangat terkejut dengan quartet serangan mereka yang sangat tidak ada ego dan cuba untuk membantu antara satu sama lain. Itu didemonstrasikan di jaringan kedua, di mana keempat-empat mereka yang di depan tu bergabung untuk set up Kylian Mbappé. Kredit saya berikan kepada Asensio yang memberikan assist bola lambung yang sangat baik kepada Mbappé, dan aku rasa itu dibantu oleh beberapa faktor. Satu, Stones tak boleh mengagak bola tersebut. Nombor dua, Stones dan Diaz memberi ruang kepada Mbappé untuk lari across them. You don't do that in Champions League knockout match. Dan nombor tiga adalah the awkward position of Ederson. Itu menyebabkan Mbappé menjaringkan gol pertama. Aku juga suka dengan Valverde, sangat merkurial, menjadi makeshift right back menggantikan Lucas Vazquez. Tapi satu pemain yang aku nak bagi penghargaan selain daripada Kylian Mbappé, Rodrigo Goes. What a player, Kish. Aku rasa kalau tak ada dia semalam, kalaulah ada Mbappé, ada di belakang dia ada Bellingham, di kiri ada Vini Jr. dan someone else. Aku tahu ada Guler, aku tahu Endrick, aku tahu Brahim Diaz, semuanya ada kualiti masing-masing. Tetapi tanpa Rodrigo, mereka tak akan beraksi se-efficient semalam. Itu pendapat aku.
Rodrigo Goes, what a player. Aku rasa dalam member, dalam the quartet, dia ni paling kurang diberi perhatian, Rodrigo Goes. Tetapi contribution dia, especially out of possession case, semua orang tahu Rodrigo Goes adalah seorang penari bersama-sama dengan bola. Sangat suka untuk memberikan assist yang cantik, ada kebolehan untuk menjaringkan gol, tetapi untuk seorang pemain seperti itu memberikan kontribusi out of possession kepada Real Madrid, itu aku rasa tak ternilai untuk Don Carlo. Setiap kali aku tengok Real Madrid ni, Faiz, Real Madrid ni ibarat a case study of everything Manchester United should aspire to be, but they are not. Semalam artikel yang sama yang hang borak tadi pasal Rafael Varane tu. Artikel yang sama, Rafael Varane dalam tembubual tersebut menceritakan bagaimana di Real Madrid setiap kali ada pemain muda yang datang ataupun dari akademi yang diserap masuk ke skuad utama, mereka tidak diberikan tanggungjawab ataupun tekanan untuk instantly menjadi superstar dan rescue pasukan. Melainkan mereka dah memang bersedia untuk memainkan peranan tersebut. Kalau tak, you are not expected to do that. Dia kata You don't have the responsibility waktu Varane tiba usia 18-19, dia tidak ada sebarang tanggungjawab. Tugas anda hanya untuk bermain bila disuruh dan untuk menimbang sebanyak pengalaman yang anda boleh dalam dressing room. Benda tu berbeza dengan Man United sekarang, yang mana hang tengok sekarang ni legenda-legenda United macam Paul Scholes dah mula kritik dan maki Lenny Yoro, kata he's not good enough. Padahal dia baru 19 tahun. Dan 19 tahun dengan kecederaan-kecederaan yang dialami dalam kelab yang berada dalam fasa yang kurang enak pun, dia dah diberi tanggungjawab yang besar. Di Real Madrid, aku bandingkan dengan Raul Asensio, 22 tahun, Faiz. 22 tahun ni, baru dapat peluang. 22 tahun ni kadang-kadang orang kata is like, terlambat kalau 22 tahun baru nak breakthrough is too late, especially in the current climate. Everybody, if you're not breaking through by the age of 19 or 20, you're not good enough. Raul Asensio at the age of 22 is having his breakthrough season untuk Real Madrid. And what a performance. And kalau Raul Asensio diberikan tanggungjawab yang berat ini ketika dia masih 18 atau 19, mungkin kerjaya dia dah ada trajektori yang lain. Bukan semua orang boleh jadi Bellingham, bukan semua orang boleh jadi Lamine Yamal. Betul. Tak semua. Some people kena jadi macam Victor Gyökeres yang umur 26, 27 baru start to accelerate and peak. So, apa yang Real Madrid, that is just another observation lah. Cara mereka groom the young talents and give them the breakthrough opportunity appropriately according to tahap kesediaan diorang. Bukan umur. Kalau anda sedia umur 17-18, main. Jadi understudy dulu. Kalau tak bersedia, understudy Real Madrid B dulu. Eventually your chance will come. Congratulations kepada Real Madrid kerana mara ke pentas seterusnya. Commiserations kepada Manchester City. Kita tak borak banyak City sebab there will be a lot more opportunities to talk about City in the weeks to come. Takut Madridista marah. Kita berehat sebentar. Selepas ini, kita nak borak pasal Champions League yang sebenar. Selamat kembali ke Bola Itu Life. Faiz, kemarin perlawanan yang berskala besar di Stadium Sultan Ibrahim dengan rekod kehadiran tertinggi dalam sejarah mereka. 34,500 lebih orang penyokong di Stadium Sultan Ibrahim datang menonton kejayaan JDT menewaskan pemenang Champions League 3 kali dalam sejarah, Pohang Steelers 5-2 dan sekaligus mengesahkan kemarahan mereka ke pentas round of 16. Malam yang cukup gemilang, Faiz. Aku tahu kalau kita tengok keputusan perlawanan dengan defisit 3 jaringan di antara kedua-dua pasukan, kita jangkakan kemenangan yang mudah untuk pasukan JDT. Tapi itu kita katakan kalau kita tidak menonton perlawanan tersebut. Aku nak beri penghargaan kepada kedua-dua pasukan kerana telah memberikan satu bentuk hiburan yang baik untuk peminat-peminat, terutamanya peminat-peminat neutral, di mana di separuh masa pertama terutamanya it was so closely contested di antara kedua-dua pasukan. Tetapi JDT ketika mereka sudah pun kelihatan hendak memenangi perlawanan tersebut 3-2, di hujung-hujungnya ada lagi 2
jaringan dihasilkan. Aku sifatkan 2 jaringan terakhir itu sebagai hadiah kepada penonton-penonton yang membanjiri SSI pada malam itu, Kish. Outstanding performance all across the board. Bergson lonjakan dia untuk jaringannya. Pertama tu, wow. That's a classic Bergson. Macam Cristiano Ronaldo punya lead. I mean that cara dia melonjak, cara dia accelerate badan dia ke bahagian atas tu was just outstanding. Dan Oscar Arribas as usual Oscar Arribas ni dia ada satu behavior. Dia suka timbul di tempat yang tepat pada waktu yang tepat very often. Kalau hang buat benda ni sekali atau dua, benda tu adalah nasib. Tapi kalau hang repeatedly buat benda tu, dah banyak kali dah Oscar Arribas buat benda tu dalam kejohanan ACL kali ni, itu adalah instincts dan itu adalah football IQ. And that's the reason also kenapa Oscar Arribas boleh main so many different roles. Aku pernah tengok dia main wing back, aku pernah tengok dia main winger on both flanks, kadang-kadang dia main tengah pun ada as one of the eights. Seorang pemain yang sangat versatile dan flexible and very underrated dalam pasukan JDT ni. Kalau kita nak single out pemain JDT ni, setiap pemain ada naratif masing-masing yang kita boleh sebutkan pada malam itu. Bergson tadi dah sebutkan tentang lonjakan dia. Aku katakan itu klasik Bergson kerana dia boleh menghidu peluang tersebut. Kenyataan bahawa dia hidu peluang tersebut, that is classic Bergson. Arif Aiman juga memberikan kontribusi dari segi jaringan. Ini semakin biasa kita tengok. 5 gol. Celebration chill guy. 1 gol di belakang Cristiano Ronaldo. di dalam top scorer list. Top scorer ranking. Aku juga nak bagi penghargaan kepada the 36-year-old Habity. 36-year-old sebegitu cergas, sebegitu fit dan berjaya menyaingi kesemua pemain-pemain pongsir di bahagian midfield. Di separuh masa kedua, aku rasa pengurusan permainan yang baik daripada Afiq Fazail selepas masuk, dan dia tidak menunjukkan tanda-tanda inferior walaupun dengan rakan sepasukan dia mempunyai nama yang mungkin lebih besar daripada dia, atau pemain-pemain Pohang Steelers sendiri mungkin berada di tahap yang lebih besar daripada beliau, tapi tak ada rasa inferior daripada Afiq Fazail. Jordi Amat aku rasa ada remontada daripada dia. Kebangkitan daripada dia, especially in the second half of this campaign, sama ada di Liga Super ataupun bersama ACL. Kerana kalau kita ingat di awal-awal, mungkin di first 2-3 match days ACL JDT, aku tak rasa Jordi Amat memainkan peranan yang sebesar yang musim lalu dia tunjukkan. Tetapi sekarang ini Jordi Amat kembali dan memberikan satu persembahan 90 minit yang sangat baik. Kadang-kadang dia pun dimainkan mungkin a little bit off position dia sikit, di bahagian right back sikit, tetapi dengan pengalaman yang dia ada dan dengan aku rasa senjata terpenting dia adalah kawalan bola. Kawalan bola dia sangat susah untuk dispossess. Jordi Amat sempurna sehinggalah ke penjaga gol Andoni. Aku rasa each player memainkan peranan dengan sangat baik untuk perkataan remontada tu, aku nak gunakan semula untuk individu yang aku nak bagi kredit kerana aku merasakan he has been JDT's most important player dalam peringkat league stage of ACL. Aku ingat lagi a few years ago, individu ini mengalami kecederaan yang melihat dia tidak beraksi untuk satu tempoh yang agak lama. Kemudiannya bila JDT mengumumkan bakal membawa masuk Jalil Elias, ramai yang label Jalil Elias ni sebagai pengganti kepada individu ni, pengganti jangka masa lama kepada individu ni. Kemudiannya individu ini juga dipanggil, dibawa masuk ke dalam skuad Piala Asia, dan aku ingat lagi dalam perlawanan menentang Bahrain ke lawan Jordan yang dia came on as a sub, either Bahrain or Jordan, tapi Malaysia dah tengah huru-hara waktu tu, dah tengah kalah dan dia dibawa masuk, dan dalam perlawanan tersebut dia struggle nak impose himself on the game. Lepas tu segala makian dan cacian diterima di media sosial yang mengatakan ini adalah pemain yang dah tak cukup bagus, yang dah masuk ke dalam sunset period lah, semakin nak ke arah persaraan. Namun Faiz, musim ini a 38-year-old Nacho Insa, 38 tahun, Nacho Insa bangkit semula, menunjukkan remontada untuk menjadi
metronom, tempo setter terpenting dalam pasukan JDT sepanjang 8 perlawanan di peringkat league stage. Outstanding performance. Dialah yang menggerakkan serangan, dialah yang mempercepatkan perlawanan sekiranya diperlukan, memperlahankan perlawanan dalam fasa-fasa yang tertentu. Dialah juga individu yang memastikan peralihan bola itu tidak tertumpu ke satu arah sahaja. Dia boleh gerak dari kiri ke kanan, ke depan, ke belakang. Dia boleh calm things down. Dialah juga leader di atas, akan pergi gaduh dengan pemain, akan pergi pick a fight with the referee. His overall performance, overall contribution dalam ACL kali ini melambangkan seorang pemain yang berada di kemuncak prestasinya, bukan pemain yang heading off into the sunset. Di usia 38. Aku yakin kalau hampir tengok heat map dia, the amount of zone yang dia cover adalah gila, Faiz. Crazy untuk a 38-year-old. It's crazy untuk 38 years old. Apart from Berkson, aku rasa dia paling influential lah dalam 8 perlawanan peringkat kumpulan. Aku sebab hang banyak buat game ACL studio show. Every time I watch you do the show post match, bila review pasal who did well for JDT, one of the names that consistently will come up is Nacho. Nacho Insah, yeah. Sebab he's just been incredible, outstanding. Dan pandangan peribadi aku harap JDT go as far as possible in this tournament. Setakat ni kita rasa mungkin akan lawan Buriram. Masih menunggu kepastian. Bukan Guangzhou. At the time of recording episod ni, masih lagi nampak seperti Buriram lah. Kau awak nak saya singgah AFC sekejap tanya? Tak apa, nanti awak singgah. Belakang ni je. Tapi by the time mungkin episod ni ditayangkan di TV, mungkin dah ada pengesahan, kita tak pasti. Tetapi whoever it is, I hope JDT go as far as possible. And there will be a conversation about Nacho Insah at the end of the tournament. Season ni, Faiz, dia dalam top 3 most passes completed in the entire ACL. And top 5 passes into the final third in the entire ACL. Frank Kessié kalah dengan dia. What a player, Nacho Insah. Baiklah, tahniah kepada tahniah kepada Jodal Takzim atas kejayaan melaikan diri ke peringkat kalah mati ACL. We will be there, tengok nanti. Kita haraplah, kita harap will be there. Buat masa sekarang, terima kasih kepada semua yang menonton. Peringatan bahawa Bola Itu Live bukan sekadar di Astro Arena 802 tetapi juga di Astro Go, dan anda boleh layan secara podcast di Spotify, di Apple Podcast dan juga di aplikasi Shock. Terima kasih kerana menonton. Kita akan jumpa anda minggu depan.